langsung utara. Okay, assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Okay, pada malam ni saya ada dekat Golden Hill pula, pasar malam. Okay, kalau kita dapat 100k tepi-tepi skrin, saya jalan tunjuk muka. Dapat 100k tepi skrin, saya jalan tunjuk muka. Sebab okay, inilah. Ni dekat belah-belah atas je. Mana ada steamboat? Ada steamboat kat mana? Tak ingat dah. Dapat 100k, saya jalan tunjuk muka terus. Sejuk. Berapa sesial malam ni? Saya tak tengok berapa sesial. Okay, kita dah nak masuk pasar malam dah. Nampak si ada security jaga lagi kat pasar malam ni. Kita nak masuk ke mana dulu? Kita masuk ke atas dulu lah. Daripada atas kita turun bawah pula. Apa? Macam ni lah keadaan pasar malam dekat Cameron Highland ni. Dia ada jual madu. Okay, kedai pertama yang saya masuk nampak dia jual madu. Assalamualaikum sahabat. Waalaikumsalam tu. Mim Khoroyaza. Nah, ni dia ada jual coklat-coklat. Saya dengan sepupu dengan abang saudara saya ni. Dia malu. Ramai hari ni. Speki, kalau kat pasar malam ni, kalau awak nak naik memang jam sikit. Dekat pasar malam ni. Mama. Ada jual strawberry. Ni nampak ni. Apa ni? Abang strawberry punya apa ni? Nampak? Oh, sambal. Sambal strawberry. Ha, ni satu box 10 strawberry dia. Okay. Dapat 100k, saya jalan tunjuk muka lah. Dapat 100k, saya jalan tunjuk muka. Jagung ada. Strawberry apple, anggur. Strawberry. Patung-patung. 100k, saya jalan tunjuk muka terus. Ha, tapi nak 100k lah. 50k kita dah sampai. Saya tadi bagi tahu lambat saya tak mengelak. Bang, tang hulu ada kat sana? Ada. Tang hulu ada kat sini. Tang hulu ada kat sini. Belanja nasi strawberry bang. Masuk bulan 10 baru saya makan. Oi. Dah basi dulu bang. Ni apa ni? Kitchen 1 RM2 6.10. 6.10. Oh ni. Yang famous kan ni apa? Strawberry ni. Albino ni. Saya baru balik bang. Alah, tak sempat jumpa. Jam nak intern dari atas. Awak kat mana tu? Izu Iza Zulaili. Saya dengan abang saga saya ni. Nak intai eh. Ni apa ni? Gula-gula kapas. Awak boleh buat sendiri tu nampak. Awak dia buat. Awak kat mana tu? Iza Zulaili. Sesak je. Is Faiz. Sesak sikit. Sesak sikit. Sesat pada bukan sesak. Sesak. Ini dia apa ni? Strawberry. Besar-besar ni strawberry dia. 1 buat 15. Besar-besar. Strawberry grade A. Blok C. Blok C kat mana dia? Awak dekat homestay atas dia? Ni jagung. Jagung susu. Dia 5. Ubi aku. Ni favorite saya lah. Kalau ubi aku ni. Parking senang tak bang? Saya tak berani nak cakap lah awak. Awak cuba naik dulu. Jumpa parking tu alhamdulillah lah. Ayahnya naik motor pun susah sikit nak parking. Yang mana tanya tang ulu tadi? Ni ada tang ulu. Nampak? Tang ulu. Ni ada tang ulu. Parking RM5 Mion. Nah, 3 kotak 25 tu. Bunga-bunga. Ni ada glove. Patung-patung. Comel-comel patung ni. Okey bang, masih sama. Ni. Buat comel-comel ni. Tolong sikit. 1k boleh tak? Sabar-sabar semua. Kenapa view drop pula malam ni? Siang kita boleh dapat apa 300-400. Ini tadi jom steam bawah ni. Ayah Faiz tu dia ajak awak lepak bawah tu. Ada siapa yang boleh bantu saya tak? Nak pakai orang 10 saja. Tak banyak memerlukan lapar. Lupa kalau tak ada bantu. Macam mana saya nak percaya awak ni? Nampak ni sayur-sayur. Sayur-sayur campur. Bau cepedak goreng ah. Dia dah mari bau cepedak goreng. Benda yang sama jual kat Key Farm semua tu. Hehehe. Cuma suasana dia lain lah daripada Key Farm. Ni ubi akun. Buah cinta. Oi, nama. Buah cinta kan nama dia. Alah, baru naik dari pasar malam. Madu buat ni. Madu original. Bukan sarang tu. Ini strawberry.
Tang Ulu ada kat sini? Yang mana ada? Yang mana tanya Tang Ulu tadi ada? Pasar malam buka hari apa? Jumaat, Sabtu untuk hari yang tak cuti. Ah, ni jagung bakar. Jagung bakar ubi aku. Thank you Malaysia tu. Pasar malam ya, Jumaat Sabtu eh buka pasar malam. Ah ni. Ramai ke minggu ni Nur Syuhada? Tak ramai sangatlah bagi saya. Ah ni kurma muda. Kurma muda ni sedap eh. Dia rasa kelak, dia rasa kelak-kelak manis. Jagung. Suasana dia lain sikit eh. Oh, dia dua double line sini. Okey, jadi kita pusing ni pada kebelah sana pula. Okey, okey, baru nak belanja. Biasanya hari Jumaat je pasar malam. Ya, yeah, dia Jumaat Sabtu pasar malam. Orang lain tengok semua pakai kasut. Saya pakai slipper. Kasut basah hari semalam hujan. Jangan kilat ke belakang. Aku tombok kepala kau. Takut kantor. Anggur. Apa ni? Anggur. Satu longkang 20. Jambu apple. Tiga longkang 20. Tiga longkang 20. Ubi. 1 kilo 7. Aku 2 inci setengah panjang. 2 inci setengah panjang. Boleh buat paku lah. Bagi inci-inci. Kita dapat-dapat semua boleh tak? 5K 5K. 100K saya jalan tunjuk muka dengan dengan abang saga saya seorang ni. Ha. 100K lah. 100K saya tunjuk muka. Macam tadi cakap nak tunjuk muka 50K 5 minit je. Bandit, yang lampu berapa ni? 8. Apa ni? Tanya kita cari penjual yang nampak ni apa ramah-ramah sikit, kita review dia punya kedai. Suhu berapa malam ni? Macam tak sejuk je. Sejuk. Sejuk. Berapa sesi sekarang ni? Alamak, saya punya pot tertinggal dekat ni lah. Sekarang 19 cc eh. Sekejap, tak nampak. Haa tu, 19 cc sekarang. Sekarang 19 cc eh. Ha, pasar malam hari apa? Jumaat Sabtu. 50K eh? Bukan 50K, saya nak 100K pula. 100K pula. Cari penjual-penjual Melayu sikit lah. Ha, yang nampak ramah-ramah sikit. 50K kita dah dapat siang tadi eh. Malam pula saya nak 1K. Abi tak nak beli apa-apa? Nak beli? Jom. Jom. Tak tunjuk. Kita tunjuk tangan je. Ha. Aika tak ada apa. Aika hari-hari dah jalan sini. Macam-macam dah Aika beli. Tutup ke berapa? Tak pasti tutup ke berapa. Abi nak beli apa? Oh, kurma. 15. Kita beli kurma sekejap. Ambil inilah 4. 2.20. 2.25 tak dapat. 15, 2 lah. 2.30. Hey, thank you Izazulaizi. Ni ubi akun. Haa ni. Kalau yang ni favourite saya, tapi dah main dengan hari-hari makan ni, saya pun dah bosan lah. Kalau dulu semata-mata saya naik sini nak beli ubi akun je. Kurma, kurma muda. Steamboat ada ke sana? Ya, kalau steamboat ambil. Favourite. Ni, kurma muda. Ada yang pernah makan tak kurma muda ni? Kalau saya, saya favourite kurma muda ni. Dia rasa kelat-kelat manis. Strawberry albino. Okay, jom. Kita masuk ke sana pula pusing. Mana tak hujan ya? Tak hujan? Ha? Okay. Asyik aku. Ha? Tak dalam ni rupanya. Asyik pun hilang. Sini tak hujan. Apa ni? Apa ni? Jumat depan nak naik sana. Tak sabarnya nak merewang kamera. Boleh. Semoga selamat sampai. Okay. Untuk makluman, semua kita pun ada sediakan khidmat penyewaan homestay. Oh, ni macam famous kedai ni. Lamb grill ni. Nah, kita ada sediakan khidmat penyewaan homestay. Dan juga penyewaan motor. Okay, kalau awak semua berminat dengan motor sewa kami, homestay sewa kami, awak boleh PM link dekat bio lah. Okay, untuk makluman, homestay kita, kita ada 3 tempat. Yang pertama dekat Crown Imperial Court, berdepan dengan Centrum. Kemudian yang kedua, yang saya duduk sekarang ni lah, Golden Hill. Dia dekat pasar malam ni lah, jalan kaki lah. Yang ketiga, kita ada dekat Desert Antarium Tanah Rata, bunga ni. Awak merajuk tak? Tak lagi? Dah tak nak suruh beli bunga ni? Beli sebeldi. Sebeldi beli bunga kat awak. Esok ada pasar malam ke? Esok tak ada, hari ni last pasar malam.
Kau Samara hari ni last. Mencari orang-orang yang sportif, kita review kedai dia. Habis saya tengok banyak orang muka ketat hari ni. Berapa harga per day? Ha, awak boleh pick and blend dekat Bayu eh? Ha, ni abang-abang ni. Bang, abang jual apa ni? Sesil bang. Ha? Sesil ada apa wadah, pasti bincang lah. Ha, cuba abang review sikit apa yang abang jual. Review lah. Ni, review ni. Tak mau. Semua tak mau eh. Ada sosis ada, pasti kita ada pau. Insang ada lah. Hmm. Ni satu RM3, RM4.10. Berapa harga produk-produk yang abang jual? Yang ni, RM3.10. Yang ni RM4.10. Pau RM3.10, insang RM5.10 lah. Nah, boleh. Ni kedai-kedai dia dekat tengah-tengah ni. Awak cari kedai warna biru ni. Cari abang yang pakai baju ESR ni. Pizza Ezra, wah abang handsome. Dia cakap abang handsome ah. Handsome, mana dah handsome. Ni abang handsome tak? Abang pakai baju ESR ni. Member malu-malu lah, tu lah saya main terkejah lah. Saya tak ada muka. Okay bang, thank you. Okay bang, terima kasih. Mana pula pergi? Anak, mak tanya. Macam mana ni? Member malu-malu tu lah saya main terkejah je. Hai, mana dia pergi ni? Ah, dia dia. Jumaat Sabtu ke bang? Pasal malam. Ya, Jumaat Sabtu pasal malam. Setelah saya tengok abang tadi dia rancak dengan borak, saya pergi lah. Terjah dia. Sejuk tak time sekarang ni? Sound lah sesial. Akhirnya abang lah tempat lain betul tu. Abang Amir Azlan. Eh, tak ada yang tengok daripada sini ke? Ni yang mana tanya tanggulu-tanggulu tadi. Ni ada tanggulu. Tanggulu ada, skon ada. Akhirnya apa ni? 40 tak nak bagi 30. Alamak, kita dah masuk ruang sesak ah. Ni tangmo. Tangmo bakau tu ubi dia menyelerakan. Minggu lepas saya stay homestay sebelah rumah abang Ikram. Dekat mana tu? Tak ramai pula orang hari ni. Hari tu pergi nak berjalan pun tak boleh. Ha, itulah. Minggu ni, tu saya cakap. Minggu ni tak adalah sesak sangat. Tak adalah sesak sangat minggu ni. Abi, macam sama dengan orang depan ya? Baju. Tak mahu pula. Cuba jalan sebelah. Berincang. Ya, berincang. Oi, bahaya. Tak boleh. Jangan dicuba-cuba eh. Kena piak bunga lagi. Dapat-dapat. Minta tolong. 5K. Besar traffic jam, traffic jam. Traffic jam. Traffic jam, traffic jam. Ubi ke dedek madu 1 kilo 8, 3 kilo 20. Ha, 3 kilo 20 dedek madu. Makanan dekat situ boleh dikatakan sedap-sedap, murah-murah juga. Betul tu Anggun Clarissa kan. Ha. Nasi-nasi kat pasar malam ada ke bang? Ada. Awak carilah kat sini. Ada. Ni apa ni? Takoyaki. Belah sini lebih kepada makanan lah. Nah, kalau belah sini lebih kepada makanan-makanan. Ha, belah-belah ujung ni. Macam ni teh. Awak lawa gila strawberry putih ni. Bang, alpaka satu. Nanti saya pergi naik lagi farm, saya sama lihat alpaka tu. Kita makan sama-sama. Buat kenduri ni deh. Dek, makcik bakso ada tak tu? Nak keluar lagi beli ni. Kalau buka tak? Ha, kalau buka. Makcik bakso kat mana tu? Saya tak tahulah. Steamboat kat mana bang? Steamboat, adik steamboat tu dekat area sini juga. Tapi saya dah tak ingat kat mana. Patut alpaka bang. Bang, jagung hitam tu apa dia? Jagung pulut. Jagung pulut. Kalau korang tanya nasi-nasi, anime ada. Nampak kan? Nasi ayam berempah ada, nasi putih ayam, nasi putih ikan, yakap pun ada. Ni baby crab. Ni nasi-nasi yang ayam kunyit. Sentrum jauh tak dari pasar malam. Lebih kurang 10 minit je saya rasa. Tak jam 10 minit, kena jam 10 jam. Ni jagung susu. Tak jam 10 minit, kena jam 10 jam kena. Homestay orang homestay Tanah Rata kat mana bang? Desa Antorium. Mesti orang Kelantan banyak ni sebab Kelantan cuti 4 hari setiap Jumaat. Oh, yelah mungkinlah. Mungkinlah setiap hari ke ada pasar malam ni. Kalau hari cuti setiap hari. Kalau hari sekolah Jumaat Sabtu ya.
Habis dia nak beli apa-apa tepuk belakang. Takut akan tak. Takut terfokus. Arif 206 ada tu steamboat satu kat Zita Hotel, satu lagi kat bawah kondo kanan tu. Ya, yeah, dekat bawah sana kan. Ya, malam sini eh. Ini jual apa ni? Jagung cheese. Ini jagung cheese. Ni ayam sotong, ayam gunting sotong. Ice cream yogurt ni favorite saya. Saya sebenarnya asalnya tak makan, tak minum yogurt ni. Tapi bila makan ice cream tu dia sedap. Sejuk sangat tak sana, boleh tahan sejuk. Saya pun pakai jaket ni. Sambil sesil. Kira tak sejuk sambil sesil ni. Biasa itu saya kena sampai 14 sesil. Bercakap ni mulut WhatsApp. Pasti semua tu orang Kelantan. Mungkinlah. Kalau kita jumpa Kelantan nanti kita temu ramah dia. Assalamualaikum. Tak hujan ke kamera sana? Tak hujan sweet darling. Tak hujan. Sampai semua tak boleh. Ini 10K. Lagi 200 lagi tu. Lagi 200 lagi nak cecah 10K. Ni macchiato. Strawberry macchiato. Nanti ada lawatan sekolah Izzati. Bila tu awak? Apa ada lawatan sekolah tu? Sesak wui. Tapi ni kira okey lah. Tak ada sesak sangat. 10-10. Okey, 10-10. Awak nak, awak dah siap booking homestay dah ke tu? 10-10. Sesak wui. Dia kena angkat tinggi. Ha? Okay, thank you untuk 5K sahabat-sahabat semua. Ada meatball, kambing bakar, meatball, sate. Sate. Homestay apa yang recommend bang? Area Tanah Rata. Area Tanah Rata awak boleh cuba dekat Desa Antarium lah. Kalau awak minat dengan homestay dekat Desa Antarium tu, awak boleh PM nombor kami yang di bio eh. Yo, udang galah. Mancing. Udang galah. Oh. Lama lah menggeletar tangan ni. Ha. Hotel apa yang dekat pasar malam? Hotel saya tak tahu. Kalau homestay kita ada dekat Golden Hill. Lepas tu kondo ni. Ha, kondo ni takkan tak ada homestay kan? 15.10 sampai bang. Harap selamat sampai dan cuaca baik. Amin. Mazatul Masu. InsyaAllah saya doakan awak selamat sampai. Yang abang ni jual apa ni? Hui. Siap makan pakai chopstick ke abang ni? Ha, entah. Ha, kalau belah sini dia lebih kepada mainan-mainan dia jual. Thank you mana follow. Boleh tak 10K? 10K boleh tak? 10K boleh tak? Ha, kita lawan yang siang tadi. Siang tadi 50K tau. Review bag tu. Sekejap. Bag mana? Cari-cari. Oh ni. Madu macam ni. Homestay apa dekat kondo tu bang? Tak pasti dah awak. Ha, tak pasti dah. Siang tadi kita boleh dapat 50K. Takkan malam 5K je. Ini cepat kita nak masuk. Yang masa tu okey, nanti kita akan review Anggun Clarissa. Sekejap ya. Kita kena bertunggu. Okey, jom. Terus jalan, dia cakap pun. Jalan. Okey. Habis jumpa sini ya? Akan masuk dalam ya? Okey. Bang, ni ke mana bang? Ni saya dekat Pasar Malam Golden Hill lah. Yang mana tanya Pasar Malam Golden Hill tu? Saya dekat Pasar Malam Golden Hill lah. Ni. Yang mana suruh review bebsa dia ni alpaka. Buat alpaka. Pasabah alpaka ada warna putih, warna putih ada, warna coklat ada. Yang kecil pun ada. Apa stay sana ataupun cuti sana? Saya kerja dekat sini lah. Ada hari apa Pasar Malam ni? Ada hari Jumaat dan Sabtu. Ramai ke bang hari ni? Boleh tahai. Tengok lah macam mana keadaan Pasar Malam ni. Tapi kira tak sesak ni lepas berjalan. Biasanya sesak. Ni. Apa ni? Patung-patung ni. Sejuk tak? Sejuk. Strawberry sekilo berapa? Kalau tak silap saya 28. 28 ke 25? 25 atas lah. Kalau hari cuti. Hari cuti 25 atas. Kalau awak nak murah, awak boleh datang selain pada hari cuti. Dia boleh sampai 20 bawah boleh dapat. Ada kerja kosong tak bang? Dekat bawah panas lah. Fikri May. Awak boleh cari dalam online. Saya pun dapat daripada online. Pasar Malam macam dekat Key Farm ke? Lebih kurang lah. Belah makanan ramai ke selalunya? Belah makanan biasa ramai. Oh, dia kalau belah-belah bawah ni dia lebih pada baju. Oh, treasure ni lawa. Baru balik tengah hari tadi. Petang semalam nak singgah hujan lebat. Okey, tak apa tu Julia. Baru balik tengah ni. Kalau hari cuti mahal strawberry, betul. Kalau awak nak beli memurah, awak datang hari bekerja lah. Oh, sini lebih kepada baju-baju.
Dia lebih kepada baju-baju sini. Dia lebih kepada baju-baju lah, jaket-jaket belah bawah ni. Kalau awak nak semua kanan belah atas. Okay, dah habis lah. Jom, pusing balik. Baju pun harga mur-mur juga ke? Ha, kalau kat sini mungkin murah. Nanti kita tengok. Ha, ni dia nak face. 75 lawa. Nak face. Ha, kalau baju macam ni standard lah. Harga dia. Eh, apa yang aku nak kejap? Baru bagi saya. Pasar malam memang ada 2 hari kan, Jumaat Sabtu, betul tu Julia. Kalau untuk dekat sini dia 2 hari. Ni abang ni jual apa ni? Oh, aiskrim Malaysia abang ni jual. Aiskrim Malaysia. Aiskrim Malaysia dengan strawberry. Kalau dulu lah, waktu saya lama-lama sekolah dulu, habis je sekolah tengah hari, nak ke kafar tu saya akan keluar sekolah, saya akan beli aiskrim tu. Biasa saya akan beli aiskrim asam masin lah. Aiskrim asam masin memang favourite saya. Saya 3-4 batang saya boleh habis aiskrim asam masin tu. Di Pavali nanti pasar malam Goldie Hill buka tak hari Khamis? Kalau hari cuti, tiap-tiap hari dia akan buka pasar malam eh. Kalau hari cuti. Hari cuti tiap-tiap hari. Bila awak tak pikir drag 20 eh. Dan office ada, Timberland ada. Bag pun ada penggit bag-bag perempuan ni. Stocking. Aiskrim Samco ke? Ha, saya panggil aiskrim batang. Aiskrim Malaysia saya panggil. Ha. Esok pasal malam buka tak? Esok tak buka. Janan Zakaria. Semalam pergi hujan. Semalam hujan. Saya pun, saya punya kasut dengan stocking semalam pun basah. Bantai dia hujan. Inilah. Sedikit sebanyak saya payung keadaan kat sini. Eh, ada alpaka macam mana? Ya, Ayun. Ha, awak nak alpaka ke? Eh? Ha, inilah keadaan kesusahan dekat kamera Highland. Pak makanan sedap air berincang. Ni ikan bakar. Awak boleh cuba dekat ni ikan bakar. Pak makanan sedap. Saya kan, sebenarnya saya baru lagi duduk sini. Tapi sebab saya nak bercakap, saya kaji benda tu semua. Makanan apa yang famous kat sini. Mana saya tahu, saya bagitahulah. Belakang pasar malam tu apartment apa ya? Nak book. Belakang pasar malam ni kita ada apartment juga. Kita bukan ada apartment, kita ada homestay. Kat Golden Hill. Sebelum pada pasar malam ni. Tu. YSZ tu famous juga. Tu steamboat sana tu. YSZ tu famous juga. YNZ steamboat and grill tu. Esok pasar tak buka eh? Tak buka. Ayin latte. Yang belakang tu ke Anggun Clarissa? Apa yang belakang tu? Kalau yang ni, dia macam kondo lah. Siapa bagi kat area mana sedap? Dekat Berincang tak? Dekat Berincang. Dekat area sentrum tu. Belah bawah pada sentrum, dekat dengan tempat saya kerja tu lah. Dekat bawah tu dia ada jual nasi lemak. Dia ada jual roti canai. Pasar malam buka setiap hari ke? Kalau hari cuti setiap hari. Tapi kalau hari bekerja, Jumaat dan Sabtu je lah pasar malam dia buka. Boleh tak 10K? Apa, mana kedai dia? Awak boleh cari YSZ Steamboat and Grill. Dekat Golden Hill lah. Ataupun awak boleh waste terus dekat Adik Steamboat. Dua kedai tu antara tempat-tempat yang famous lah. Baru start ya? Baru start. Eh, lama dah start? Pukul 8 tadi. Pukul 8 tadi start. Pukul 8 ke 7.50 lebih macam tu lah. Macam mana nak book ya homestay awak? Plan nak ke sana? Okay, awak boleh PM nombor dekat bio ya. Suhu berapa sekarang? Okay, saya akan payung suhu. Payung suhu. Dah round dah, dah set round dah. Terima kasih info, welcome. Bang nak tanya rumah sewa senang dapat tak kat Cameron? Boleh? Bestnya Cameron, baru je balik dari Cameron. Ya, yeah. Ardila Sharif. Saya duduk kat apartment belakang tu, senang kerja turun je beli makanan, betul? Sekarang 19 sesial lah. Tu, 19 sesial. Sekarang. Sekarang 19 sesial. Tapi kira panas lah. Pasar malam ni hari apa je yang ada? Jumaat dan Sabtu. Jumaat Sabtu, pasar malam ni. Hari apa Cameron tak busy bang? Hari... selain daripada hari cuti. Wah, muka owner. Tak apa, kalau kat wall tu saya tak takut sangat. Macam mana nak dapat nombor kontak untuk dapatkan rumah sewa ya bang? Bantu saya bang. Rina. Rumah sewa saya tak pastilah awak. Okey tak sekarang CH? Tanah runtuh tu kat mana? Tanah runtuh tu dekat agro market. Dah settle dah. Tanah runtuh tu dah settle. Saya nak pergi CH 9 HB ke 11 HB. Awak dah...
Bukit mesti ada ketua, Ayuzul. Emerald Avenue okey. Ada ghost tak? Tak ada. Jalanlah kat pasar malam tu nak tengok ada jual apa. Alah, saya baru siap jalan awak. Suhu sana berapa mak sekarang? 19. Cameron Golden Shallet dekat ke situ? Tak pasti dah awak. Bestnya baru je pergi 2 bulan lepas. Rindu nak pergi lagi, boleh Ratu datang balik. Jams TikTok beli jagung seguni balik JB jual balik. Ah ha, boleh? Jams JB. Hari tu saya stay kat Homestay Venus 3. Hello Kitty ke kat belakang ke bang? Hello Kitty? Mana ada Hello Kitty kat belakang? Saya sibuk kat Barim. Mana tu? Cameron berkabus kuat tak sekarang? Ah ha, ni dia berkabus sikit. Kalau awak tengok tu nampak? Lampu-lampu tu dia berkabus sikit. Sekarang. Pasal malam ni hari-hari buka ke? Tak ada. Kalau hari cuti, hari-hari buka. Tapi kalau hari sehari bekerja, Jumaat dan Sabtu je. Dek boleh suggestkan tempat nak menginap. Tapi janganlah bagi tempat berhantu sebab pernah dengar Mawarus. Sebenarnya sini tak banyak. Tak berhantu pun sini. Kadang-kadang ada yang ikut awak daripada bawah kan. Kan bawah-bawah sana kan hutan. Awak boleh cuba dekat Desa Antarium. Awak boleh cuba dekat Golden Hill. Awak boleh PM link kita. Link dekat bio tu. InsyaAllah saya homestay kat Barrington Square kat Golden Hill. Mantap tu Ayuzul. Cameron hujan setiap hari ke? Biasa hujan malam je. Kebiasaannya hujan malam je. Kebiasaannya hujan malam je. Habis mana dia tu? Aku punya pot tertinggal. Apa? Aku satu. Aku punya pot tertinggal. Body bawa, body bawa. Body pula. Flavor bawa, body tak bawa. Ha. Bola. Wih, sat dah hiu. Kanyoi. Kanyoi. Okay, dek, thank you. Welcome. Esso, apa tu? Malam ni saya gerak sana tuan. Esso check in. Mantap, Amar Ashraf. Awak check in kat mana tu? Awak ambil homestay dengan kita orang ke? Nah. Sekejap ya. Baru ni rider perempuan bawa BMW. Gila, 2000 cc. Dekat Expo. Tak puas hati pergi hari tu sebab tak sihat nak pergi lagi. Boleh tu awak datang lagi tu, Amira Kasim. 10 hingga 12 pm saya pergi sana. Mantap tu. Seronoknya tiba craving jagung cheese sana. Boleh datang datang Shakira. Emerald Avenue tu kan? Emerald Avenue pun okey juga. Okey, untuk makluman, kalau belah-belah sini dia lebih kepada jual baju-baju, makanan kurang. Kalau ke belah sini, awak lintas tengah-tengah jalan ni, awak akan jumpa tempat-tempat makanan lah. Belah sini dia lebih kepada makanan, pasar malam dia. Pasar malam buka sampai pukul berapa tu? Tak pastilah, saya tak tahu sampai pukul berapa pasar malam ni buka. Dah ada tanda runtuh kan? Tak ada dah, dah settle dah. Minggu lepas saya pergi memang suka suasana CS. Mantap pada Daumak. Dia tenang ni, lebih kepada tenang. Macam mana nak buat homestay awak? Ya, awak boleh PM nombor dekat bio eh. Kalau tak apa kejap saya bagi nombor. Kalau pergi bulan 10 nanti mesti hujan tak bang? Sekarang memang mesti hujan. Cuma kalau kena lock awak hujan malam lah. Rindunya Cameron, boleh datang Datuk Irene. Mike, dekat Golden Hills pun ada steamboat kan? Betul. Ada steamboat pun kat sini. Recommend homestay terbaik. Okay, awak boleh PM link kat bio homestay kita. Homestay tunai Cameron ni. Sana suhu berapa? 19. InsyaAllah Sabtu sampai. Mantap Ina. Pasar malam Sabtu je ke? Ya, Jumaat Sabtu. Style this collection. Pasar malam hari apa? Jumaat Sabtu. Sana suhu berapa? 19. Ya, walau jam atau ramai orang tapi dia tetap best kan? Pemandangan dia tu indah. Sana makanan apa yang best? Awak boleh cuba tangulu, sambal strawberry, steamboat. Berincang ke ni? Tak, saya dekat Golden Hills. Pasar malam. Homestay dari mana? Kita ada 3 tempat. Yang pertama dekat Crown Imperial Court berdepan dengan Centrum. Kemudian yang kedua kita ada dekat Golden Hills, dekat dengan pasar malam ni. Kemudian yang ketiga kita ada dekat Tanah Rata, Desa Antarium. Sekarang cuaca okey ke? Ya, cuaca okey. Untuk malam ni cuaca okey. Cuaca dia agak berkabus sikit lah. Awak semua boleh nampak lah kabus. Bila ada kabus, tandanya malam ni akan sejuk lah. Thank you mana follow tu. Sejuk tak sejuk, Fizaila? Sejuk. Tadi bukan main ramai view-view kita cakap nak datang sini. Ni saya tak nampak seorang pun. Okay, sahabat-sahabat semua boleh tak saya minta 10k? Saya minta 10k. Boleh tak saya nak minta 10k? Kalau dekat dengan pasar malam berapa? Kalau dekat pasar malam saya tak pasti. Awak boleh PM nombor dekat bio eh. Sebab yang dekat dengan pasar malam ni dia besar lah. Dia ada 4 bilik dan 6 bilik. Homestay abang berapa? Awak boleh PM nombor dekat bio. Nak pergi takut jam? Tak teruk pun jam lah Fizaila. Kalau awak tak nak jam, abang ni bagi peace. Kalau awak tak nak jam, awak boleh
yang pendatang hari-hari bekerja lah. Bang, pandai noh. Semalam tak turun pasar malam. Saya pi tak jumpa abang lah. Tak, semalam saya sakit kepala sebab kena hujan. Memang semalam saya nak pergi pasar malam. Tapi semalam saya sakit kepala. Cameron Highland ke ni? Ya, Leo. Cameron Highland. Ha. Cameron Highland. Duduk sana, baca lah duduk sini. Baca lah eh. Fatin dah tak sabar nak pergi tu. Zul Fazli. Fatin mana tu? Ha. Fatin buah. Saya sampai sana pukul 7 petang. Pukul 9 malam gerak balik Kedah terus. Akib. Ha, maaf lah semalam saya tak datang. Saya sakit kepala. Kalau takut jam naik sebelum subuh, orang tengah tidur betul. Ha, kebiasaannya pukul 8 dah start jam lah sini. Jadi awak kena naik sebelum pukul 8 lah. Ha. Tengah hari tu parak jam. Sebab orang check out kan. Kamera ni dekat area mana ni bang? Dekat Desa Antarium. Kenal lagi tak saya? Kenal lah. Em, awak kat mana tu? Meh, kita lepak pasal malam ni, Em. Meh, kita lepak pasal malam. Nizam takut. Zailah. Tapi semalam hujan lebat masa nak balik. Dekat Sempat Pulai, dua tempat banjir. Ya, itu saya kena hujan semalam saya sakit kepala. Hari ni baru saya... Kenapa dan? Homestay rate berapa? Tak pastilah awak. Awak boleh PM nombor dekat bio. Ni tengah live ke bang? Ya, budak kecil saya tengah live ni. Mungkin sebab saya tak bergerak sangat kot. Tak apa, sebulan datang rasa nak datang lagi je. Rindu balik, betul? Awak nak datang balik tu? Ups, saya takut. Ada orang isap okok ni. Ternampak. Pasar malam hari apa? Jumaat dan Sabtu pasar malam. Pasar malam Jumaat dan Sabtu. Hari-hari ada ke tak? Kalau hari cuti, macam cuti apa, cuti cuti biasa kan, macam cuti raya ke, hari-hari ada. Kenapa kamera best gila? Saya tak pasti, mungkin sebab cuaca dia sejuk kot. Abang jual apa kat sana? Saya tak ada jual, saya hanya sekadar tunjuk-tunjuk kat viewer lah. Abang bila depan, pi pula, mantap tu Akib. Ada rezeki boleh kita jumpa. Oh, faham-faham, mantap Syah. Kalau dari KL nak lalu jalan mana, dekat sikit. Siapa? Awak boleh ikut jalan Raub saya rasa. Dari, sebab dari KL ke Raub, daripada Raub, awak masuk Raub tu, awak pergi Sungai Koyan. Okay. Kereta mana man? Sikit lagi. Nak capai 10K. Sikit lagi nak capai 10K. Sabar-sabar semua. Sikit lagi kita nak capai 10K. Sikit lagi kita nak capai 10K. Boleh tak? Saya nak minta 10K. Ikut tapah ke? Dia tak ikut tapah buat. Dia tak ikut tapah. Daripada Sungai Awak ikut Sungai Koyan. Daripada Raub lah. Awak akan ikut Sungai Koyan. CM, ya. Yeah. Apa tu? Panggil budam tu. Mana budam? Budak baru baru lalu baju coklat. Mana? Kita nampak. Budak baju baru lalu baju coklat eh. Alah, kata hijau merah tu memang kat mana-mana ada ye ye. Awak boleh ambil gambar dia. Ha. Salam, aku baru minggu lepas. Tiga Paman Godet, tiga Paman Godet Hill. Mantap Liza, okey, siapa kami? Suami dia baju hitam. CIS, Cameron Island. Anak saudara saya, alamak, dah terlepas. Sorry. So, kau yang kalau duduk KL jauh? Oh, kalau ikut KL jauh lah. Kalau dia ikut KL, biasa ikut mana eh? Saya pun tak tahu juga. Esok tak ada kan pasal malam, esok tak ada. Budak kecil, huhu. Tak hujan hari ni kat sana? Tak, tak hujan. Hari ni tak hujan. Dia mendung-mendung je hari ni. Hari ni dia mendung-mendung je. Hari ni lebih kepada mendung-mendung je. Inilah keadaan pasar malam. Dekat Cameron Highland. Saya dah tak larat dah nak berjalan. Sebenarnya kaki saya sakit ni. Siang tadi kau saya berjalan. Tak banjir ke sana bang? Tak. Semalam pergi ramai gila Lisa. Ya, hari ni renggang sikit Lisa. Hari apa pasal kat sana ya? Selain Sabtu, Jumaat, Jumaat. Ha, Jumaat dan Sabtu je. Kalau kat sini. Tempat lain saya tak tahu. Okey, kita ada lebih kurang 5 minit lagi. Pasal nak balik rehat. Kemudian saya nak balik rehat dah. Hari ni kau saya jalan. Saya baru balik tadi dari sana. Parking susah penuh. Ya, betul parking penuh kan. Memang best gila, tak puas rasanya sebab minggu lepas pergi kami sewa motor ada 56 jam. Kita pun ada sediakan perkhidmatan sewa motor. Oh okey, terima kasih, sama-sama. Kenapa ramai yang gila semalam? Budak kecil.
Bukan tiap-tiap malam ke? Kalau tiap-tiap malam je hari cuti saja. Kami baru balik dari kamera hari Senin aja saja. Awak pergi jalan mana je tu? Letak tim Milo kat depan kot-kot cukup untuk masuk kat Flora Park esok. Letak tim Milo eh. Letak tim Milo. Ha. Jom, habis kita pusing ya. Kita naik ya. Pusing sana sekali lagi. Naik. Jom kita pusing sikit lagi. Saya ada lebih kurang satu round lagi kita pusing. Lepas tu kita, saya nak lancar balik lah. Saya dah penat gila hari ni. Adik sini, mami sini. Hari ni kan saya tak jadi demam tau. Hari ni saya tak jadi demam, bahagia sekejap sebab tak jadi demam. Saya kan demam melepek tau. Dekat area mana ni? Dekat Golden Hill. Kita masuk ke belah sini lah. Mari. Dah batong ni. Kemel dah batong ni. Kenapalah kalau di kamera ni tak pernah jemur, hairan kan? Rumah kami saya betul dekat Dahlia Homestay. Oh, Dahlia Homestay. Nak pergi mana tu bang? Ah, saya nak bawa awak semua pusing-pusing jalan-jalan. Ha. Okay, boleh tak saya nak minta 20k tap-tap screen? Okay, tadi kita jalan belah ni. Ni saya akan tunjuk ke belah-belah makanan pula. Belah-belah makanan. Sebab tu saya ambil dua round. Ajit Yusof Timah. Admin rantau mantap. Admin rantau apa tu? Bang, belakang tu hotel One Alisa ke? Tak pastilah. Tadi minta 10k je. Alah boleh lah. Alah macam kau. Saya bawa jalan ni, kaki saya nak cabut ni. Thank you CHLIM. Pashkat. Ni kat sini nampak yang jual nasi lemak. Kita nak terjah mana ni? Kita tengok yang agak-agak sporty mau kita terjah. Saya pernah beli kambing dekat kedai hujung sekali, belah belakang. Masam makanan ni jual. Dia tak semua macam tu lah kat sini. Ni, udang kalah. Mancing ya? Orang dah pergi main ikan yang masin dah. Mana nak pandang udang kalah eh? Sesak sikit. Saya akan tunjuk belah-belah makanan pula. Sebab kebanyakan kalau korang bawa awet korang, biasanya korang kesini makanan kan? Ni belah-belah makanan. Awet budak, kalau perempuan ni biasa kuat makan. Perempuan ni kebiasaannya benda lain boleh. Jangan bawa makanan dia. Adik saya macam tu. Ramai orang. Ni kira renggang tak ramai sangat lah. Inilah keadaan pasar malam dekat Golden Hill. Okay, sebelah 8 dah. Laluan ke kamera Highland, ada tanah runtuh ke? Saya dari Kelantan. Dah settle dah tanah runtuh dia. Awak tak risau. Sehari dia settlekan. Berapa suhu sekarang? 19. Rupa boleh gembira dengan makanan, betul? Tak percaya korang dating awak. Korang cuba korang tak boleh makanan. Mesti muka dia masam, murung eh. Itu setiap hari tu pergi, tak dapat masuk pasar malam. Penuh padat, betul. Nasi kerabu. Tu, nasi kerabu. Apa, nasi tenang-tenang je kat rumah. Esok ada tak? Esok tak ada. Hari ni je. Dia cuma ada Sabtu je. Okay, thank you. Welcome. Sampai pukul berapa bang? Tak pasti sampai pukul berapa. Nanti kita jumpa satu owner, kita tengok kedai mana yang agak ramah-ramah sikit, kita tanya dia. Minggu lepas sejuk gila, betul Liza Orchid. Minggu lepas sejuk. Oh, tu game oh. Dum dum dum. Time cuti setiap hari tu kan pasar malam buka. Ya, kalau cuti sekolah setiap hari dia akan buka. Perempuan bahagia dengan makanan, betul. Tu Mr. Boino, awak ni mesti kau makan kan. Gurau je. Esok buka ke esok tak buka? Esok tak buka eh. Dia Jumaat dan Sabtu eh. Kami bakar satu bekal 15. Ayam bakar satu bekal 10. Jagung cheese satu cup RM 10. Sekarang sejuk tak? Sambal sesir. Dorayaki kat situ sedap. Oh, ada dorayaki di sini. Saya tak nampak lagi ni. Macam mana tahu kita kuat makan, ya Allah. Perempuan kan kebahagiaan dengan makanan. Selain sentrum dengan pasar malam, mana lagi boleh lepak waktu malam? Awak boleh lepak kat tanah rata tu, dekat bawah lampu sana. Budak kecil. Awak ni nakal ni, budak kecil ni. Budak kecil yang nakal ni. Nasi kerabu. Nasi kerabu. Okay.
Awak-awak semua dah selesai review apa ni? Awak-awak semua dah selesai review apa ni? Perempuan majuk pujuk dengan makanan, betul? Tak coklat Cadbury, nasi ayam. Tak nasi ayam, ayam KFC. Betul tak? Tak ada rasa sangat kan? Apa langit indah steamboat sampai pukul 11. Dekat tanah rata bawah lampu, ada apa di situ? Situ dia macam taman-taman bunga lah. Lampu cantik kat tanah rata, tepi padang. Betul, tepi padang, Jamilah. Dia dekat tepi padang. Oh tu, nasi cakap. Seko cakap tu, dia letak. Seko cakap tu, dia letak. Ni jagung. Apa ni? Ubi rebus. Pasal malam ni tiap hari ke apa? Pasal malam ni Jumaat dan Sabtu untuk hari sekolah. Kalau hari cuti setiap hari. Tak puas ni lah, lapar tengok Mr. Buena. Awak ada mana tu? Ahad lepas balik situ sebab tak ada pasar. Ya, hari Ahad dia tadi. Dia ada Jumaat dan Sabtu je. Dekat sini ya. Dekat sini dia ada Jumaat dan Sabtu je. Kelantan, alamak, jauh lah saya nak post. Dah pecah saya ni. Why? Baru je ke semalam, Kaila-ila. Alamak, awak baru pergi semalam eh. Kalau pergi hari ni boleh lepak saya. Boleh tak 15k? Sahabat-sahabat, saya tak minta 20 lah, saya minta 15k. Kalau boleh 15k. Bagi FIP. Tak bawa awet ke bang? Tak. Saya solo, saya lebih suka solo. Bukan masa saya solo tu, saya lebih suka jalan seorang. Ha. Jauh ni mata dekat di hati, taklah gurau. Ha. Tengok kan. Oh. Kemal kata kan. Ya. Tengok. Takut cakap solo. Bang, cadang homestay paling best di Cameron Island. Golden Hill. Awak boleh PM link kita kat bio. Kita ada homestay kat Golden Hill. Katak terbogi. Tak ada cakap, orang kecil ni memang nakal. Ayah piat linga dia lagi. Boleh tak 15k? 385 dah. Boleh tak 15k? 15k. Saya pun nak. Saya pusing belah sana. Pasal saya nak berangsa balik dah ni. Saya dah nak berangsa balik dah ni. Ni buah plum, strawberry apple, anggur. Kalau tomato yang kecil-kecil tu kan, makan macam tu pun sedap. Ni tangulu. Tanglu. Boleh tak 15k? 388 dah. Budak kecil. Budak kecil. Picit hidung baru tahu. Ha, itulah picit hidung lah. Millionaire. Belanja buah adik. Boleh Puterawan ni. Meh datang kat saya ni. Pasar malam setiap hari apa? Jumaat dan Sabtu pasar malam kat sini. Okay, kita pusing pulang sana pula. Pasal saya nak beransur dah ni. Assalamualaikum Aikal. Panggil akak. Macu Ani ya, okey Macu Ani. Minggu ni tak ramai kan? Tak ramai sangat. Awek depan pergi usia bang. Saya tak rajin lah. Saya tak rajin, nanti awek saya marah. Besar juga pasal malam ni bang. Betul Syafiq. Bela jadi duda. Hai. Tapi tu hati apa dia Syira? Tak tahu dah saya hati apa. Tapi ni macam kondo. Ini Highland Steamboat Cheese. Cuaca okey tak sana? Sudam Beauty. Cuaca sini okey. Macuan ni dari Dong Aikal. Okey, terima kasih Macuan ni daripada Dong. Macuan ni setiap kali saya buat live dia akan hadirlah dalam ni. Bang, kata atas ni. Bang, saya kata atas ni. Apa tu mamak ni? Awak abang tengah live abang tu. Awak abang tengah live abang tu tak tahu dia tengah buat apa. Duk Cameron semua sedap makan mentah-mentah betul ni. Apa tomato kecil ni pun sedap. Pisang kaki satu kotak RM10. Pisang kaki pun ada. Bukan pisang tak kaki, nama dia pisang kaki. Dia rangup-rangup buah dia. Seripot putih kan, ya. Yeah. Mama Anip, awak kat mana tu? Awak kat mana? Cuba awak lambai sikit. Saya pakai jaket hitam. Ni kalau awet-awet mengajuk ni. Cantik sangat lah bagi bunga ros ni. Tapi jangan jadi GTB pula. Tahu tak GTB apa? Apa?
GBD 2. Itu GBD. GTB geng takut bini. Itu G-Shock. InsyaAllah jumpa makcik lepas, insyaAllah boleh. Lepas Amang Golden Hill tu baru balik minggu lepas, stay kat Blok C. Hu, best nak pergi lagi. Haa, Rosi Maya. Kalau kita bukan Pak Amang, kita kat taman tu. Taman sana. Mama anak-anak mana munculkan diri tu lah. Awak munculkan diri. Assalamualaikum. Wah, pasal malam hari ni. Waalaikumsalam. Saja jalan tengah-tengah. Ya, saya kat pasal malam. Mana mak dia? Dia saya pun saja jalan-jalan juga ni. Ha, saya pun tengah-tengah juga ni. Oh, dia 05 tu situ. Esok malam ada pasar malam lagi ke bang? Esok tak ada. Hari ni last. Pasar malam dia Jumaat dan Sabtu je. Saya tak nak review sangat ni sebab nanti kena warning. Kalau saya review sangat kena warning nanti. Saya kalau buat review kat Kifang semua kena warning. Dekat Golden Hill kena ban teruk satu hari. Akan jumpa macam di depan ya, insyaAllah. Macam ni ada rezeki saya balik, insyaAllah boleh. Tak sempat nak datang pasal malam ni. Rugilah budak kecil ha. Tapi awak janganlah buat nakal kat sini pulak. Tak hujan sana. Tak hujan, saja jalan-jalan, saja jalan tengok-tengok. Tak hujan. Oh. Time cuti ni berapa dia tu stay, ada buka tak? Pasal malam ni, kalau hari cuti setiap hari dia akan buka. Pasal malam setiap hari ke? Tak, bukan setiap. Kalau hari cuti dia akan setiap hari lah. Kalau hari sekolah, hari bekerja, Jumaat dan Sabtu je lah. Ejah bilik saya untuk minggu depan. Safgan, awak boleh PM link dekat bio eh. Ni kat Tanah Rata ke? Belata sikit pada Tanah Rata. Dia dekat Golden Hill. Ella M. Wey, bagilah India pula jalan. Strawberry dengan marshmallow. Balik lah kan, Macu kau buat letih out tu. Lepak dulu, Macu. Macam ni. Cian Raya Depa, ya. Winter Summer, sama. Cactus. Cactus. Tumbuhan cactus ni dia boleh hidup dekat tanah-tanah yang tandus lah. Sebab apa? Sebab dia boleh menyimpan air. Cactus ni. Korang tak simbat, tak siram air pun tak apa. Cactus lah paling senang jaga. Pokok cactus paling senang kalau korang nak jaga. Kitanya dari Borneo nak jalan ke CH. Di Pavali ni kita pun jauh. LRM. Semoga awak sampai dah ke sini. Kamera ni bila je tak ramai. Di tengah bulan pun tak ramai, betul? Fika Shopee, hari tu pergi time cuti sekolah angin kuat. Dapat rasa pasar malam setengah aje, betul. Baru lalu tadi ke bang? Intan Hafizah. Lalu kat mana tu? Selalu jam now. Assalamualaikum, maaf. Malam ni ONR close, last minute ya abang Syed. Tadi saya tunggu kat kedai abang Syed tadi. 7.20-25 saya sampai dah situ. Tapi staff abang cakap tutup. Takpelah hari lain nanti. Tapi saya beli cactus tak pernah menjadi. Itu part owner tu. LM, mari-mari betul? Daripada Borneo pun boleh mari dah sini. Ibu Pauli mampu ramai orang akan betul? Hari cuti ni hadap lah. Hari cuti hadap lah. Oh lawa back jeep dia. Back jeep, back BMW. Dia kasih klasik sikit. Mana betul? Boleh suggest mana steamboat terbaik kat sana? Adik steamboat LRM. Pasal YZ steamboat, cheese and grill pun okey. Saya terkejut, saya ingat adik saya tadi. Muka macam adik saya. Khamis malam Jumaat buka ke? Khamis malam Jumaat tak buka. Jumaat malam Sabtu dan Sabtu malam Ahad. Bang, cik tengok kok ada jagung pulut susu purple putih. Ada. Ada jap. Saya tengok ke depan ni. Sejuk tak bang? 19 Celsius. Malam esok ada pasar malam tak? Malam esok tak ada. Oh, jus avocado. Jus avocado. Oh, ni tak ada. Ni dia jual jagung putih je. Jagung susu je. Saya tak nampak ke jagung pulut kat sini. Malam mana ni CS dekat pasar malam Golden Hill? Kak Kai ke tempat karaoke ada? Ada. Strawberry putih kat mana bang? Dekat sini pun ada strawberry albino tu. Tak ada, saya nampak jagung biasa dengan jagung ni. Ini dengan susu je. Bakso pasal malam serius sedap. Makan dah sejuk. Makan dah sejuk. Yelah, makan panas-panas. Time masa waktu sejuk macam ni. Tak ada lah, saya tak nampak jagung pulut. Saya nampak jagung susu je.
Yang kukus bang. Kalau Khamis malam Jumaat sesuai gimana eh? Kalau Khamis malam Jumaat awak boleh pergi. Kalau Khamis malam Jumaat ni saya suka awak lepas sentrum je lah. Sentrum je yang best. Pasal malam ni hari apa je Jumaat Sabtu? Semalam ni Jumaat Sabtu. Khamis bakal sedap betul roti mayak. Bau pun menyerukan. Ini jagung putih. Aikah keledeknya manis je direbus betul manis. Maksudnya ni pasal malam buka hari apa je? Hari Jumaat dan Sabtu. Pasal malam ni buka. Okey, untuk makluman semua, Tuna Cameron pun ada menjadikan perkhidmatan homestay. Homestay kita ada 3 tempat. Yang pertama dekat Crown Imperial Court berdepan dengan Centrum. Kemudian yang kedua kita ada dekat ni yang tanya strawberry putih tadi. Satu box 10 strawberry albino. Yang kedua kita ada dekat Golden Hill, dekat dengan pasar malam ni. Kemudian yang ketiga kita ada dekat Desa Antrium Tanah Rata. Okey lah, saya pun dah nak naik dah ni, nak ke motor dah. Kita pun dah nak cecah pukul 9 dah. Saya pun dah mula berasa kepenatan. Saya nak balik, saya nak tidur. Kemudian esok saya nak masuk kerja lah. Setiap Jumaat Sabtu ke bang? Ya, setiap Jumaat Sabtu. Habis. Ni Rainbow Steamboat and Grill. Okay, ni pun kedai steamboat juga. Dia berlatan pada pasangan lah. Afiq Roy ni dia lebih kepada macam makanan-makanan biasa je. Oh, dia ada salmon lah. Salmon egg sandwich. Telur salmon sandwich. Ice cream on toast. Fish and chip, pasta, hamburger, steamboat. Oh, scone. Oh, sini pun ada steamboat juga kat sini. Dari jalan-jalan ni kan ada yang kena langgar lagi. Pasal malam ni yang jual lebih kurang kat K-Farm je. Aku ingat adalah makanan lain. Tapi dia punya vibe dia lain sikit. Suhu berapa sekarang? Okay, kita payung suhu. Sebelum saya nak berangsur balik dah. Tak hujan ke tak? Dah pergi time cuti sekolah minggu lepas tapi dah rindu. Boleh datang balik tu. Sekarang 19 celsius lah. 19 celsius. 19 celsius. Dekat pasar malam ni. Hati-hati kat barrier Cik Ani. Masuk Ani. Bang, cuaca macam mana minggu ni dekat sana? Agak sejuk lah minggu ni. Minggu ni sejuk kau. Uncle Paul Steamboat oh, ni. Kawasan sini hotel murah. Dan ni Hafizi. Murah eh? Ni apa ni? Ni Pak Lang. Pak Lang Sub Utara. Okey lah, sahabat-sahabat semua. Saya pun dah nak sampai dekat motor lah. Baru ni duduk blok C. Mantap. Sama lah baru pergi minggu lepas nak pergi lagi. Bang, bas ke Cameron. CS Travel, Unity lebih okey. Boleh juga. Saya kalau balik pun saya naik travel agency juga. Saya kalau balik pun saya naik travel agency. Zeter Suits tu okey tak? Zeter Suits tu okey tak? Saya tak pastilah. Nanti saya kaji eh. Sebab saya pun bercerita ni saya kaji dulu. Sebab saya kalau saya tak kaji, saya baru pergi sini. Sebab tu saya tak tahu mana. Jadi saya cari maklumat dekat Google je lah. Cuaca kat sana macam mana? Okey, tak hujan. Jam tak jalan hari ni? Tak teruk. Malam ni ada tak konsert kat Tanah Rata? Tak pastilah. Okey lah, sahabat-sahabat semua. Saya dah nak beransur balik dah. Steamboat depan tu okey juga, betul? Steamboat depan tu okey juga. Ini apa ni? Termin. Ini termin. Okeylah, sahabat-sahabat semua. Saya dah nak beransur balik dah. Daripada kepenatan, daripada kamera body tadi. Saya tersesat jalan, saya masuk sana, masuk sini. Sesat, ambil kau. Ada improvement tak tanah dekat rumah ni? Tak pasti dah. Tunjuk muka ke tak? Tak sampai 20k. Sampai 20k. Sampai 20k. Kalau awak semua nak saya tunjuk muka, 125 mata memandang ni, 20k. Boleh tak? 20k boleh tak? Tadi mula siang tadi saya minta 50, okey dapat. Saya minta 100 mana tak dapat, tak apa. Kita minta 20. Boleh tak? Saya macam ni, okey kita minta 20k dulu. Boleh tak? 20k saya tunjuk muka. 20k saya tunjuk muka 20k 16.5. Oi, laju buat kerja. 20k like. Cepat. 20k like. Rosie Maya, okey. Dia langsung tunjuk muka pula. Tak apa. Habis bawa lah balik. I kat sini boleh beli. Boleh tanam ni. Boleh tanam. Hidup nanti kita petik sama-sama eh. Nak start dia macam ni. Nak buka tip. Aikai akan tunjuklah muka, okey. Sekejap, 7.7k dah. Sikit lagi nak cecah 20k. Sikit lagi nak cecah 20k.
Sikit lagi nak cuci 20k. 17.9 sikit lagi. Okay, 20k saya tunjuklah muka. Diorang suruh payung muka sekejap lagi. Duduk tempat tegang. Duduk tempat tegang. Tak apalah, duduk tempat gelap. Tak nampak sangat. Okay. 18.3. Eh, kita sama-sama lah nak. Eh, tak boleh. Tak boleh jatuh. Okay, 18.6 lah. Laju dah buat kerja nak abis. Tu, tap-tap screen tu. Oh, gila. Oh, laju lah buat kerja. Kelap, kemas semua. 19.1. Okay. Sikit-sikit. 19.2. 19.2. 19.3. 19.4. 19.4. 19.6. 19.7. 19.8. 19.9. 20k. Okay, thank you untuk 20k. Saya akan tunjuk muka lah. Sekejap dia kabur sikit. Inilah muka saya. Tunggu saya tunjuk muka ke macam khabar. Inilah muka saya. Saya kesejukan jadi saya pakailah jaket ni. Sekejap dia macam kabur sikit kan. Kabur lagi tak? Macam kabur sikit. Full lah. Mana boleh full. Separuh je. Sebab tadi saya minta 1k tak dapat. Kalau dapat 1k saya tunjuk macam ni ha. Macam ni saya akan tunjuk. Macam tu saya akan tunjuk. Semaknya ibu macam-macam ibu. Macam-macam ibu. Okeylah. Sabar-sabar semua. Kita jumpa esok pula. Esok kalau ada arahan saya akan pergilah. Dekat tempat lain pula. Nak tanya homestay yang depan sentrum tu apa namanya? Crown Imperial Court. Faizah Yana 92. Crown Imperial Court eh. Okeylah. Assalamualaikum. Sabar-sabar semua. Sebelum tu saya ada info sikit. Saya terangkanlah macam mana homestay-homestay kita. Okey, kita ada 3 tempat homestay. Yang pertama dekat Crown Imperial Court berdepan dengan Centrum. Kemudian kita yang ada yang kedua Golden Hill dekat dengan Pasar Malam ni. Kemudian yang ketiga kita ada dekat Desa Antarium Tanah Rata. Waalaikumsalam. Okey tu. Handsome dek. Alamak. Malu saya. Okey. Okeylah, jumpa esok pula. Assalamualaikum semua.